Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera Cikgu Hayati Aini di sini. Uh, kita nak meneroka tentang soalan vektor kertas 2 di mana biasanya dia akan memberi markah sebanyak 10 markah. Di sini uh, dia ada biasanya ada 3 subsection bahagian A yang selalunya 3 markah. Ya, yeah dan saya bagi pelajar yang lemah atau sederhana untuk meningkatkan keyakinan diri bagi menjawab soalan ini, anda mestilah berazam untuk cuba menjawab section A, subsection A, tiga markah dengan jayanya. Okey, mari kita mula dengan bagaimana kita hendak memulakan dengan mengumpulkan maklumat-maklumat daripada apa yang diberi soalan di sini. Okey, ada tiga maklumat yang penting diberi di sini, cikgu highlight. Ya, okay, ada empat maklumat bukan tiga. Okey, maklumat yang diberi ini adalah maklumat yang anda perlu gunakan dari masa ke semasa. Jadi, jika ia memberi maklumat tentang uh, ratio Maknanya dia kita bertanggungjawab untuk labelkan labelkan ratio tu. Okey, kalau AP nisbah PB adalah satu nisbah dua, kita pun labelkan di sini satu, sini dua. Kita letak arrow AP PB dan maklumat seterusnya adalah BR RC adalah 2 nisbah 1. Kita pastikan betul-betul BA adalah nisbahnya adalah 2. RC nisbahnya adalah 1. Maklumat seterusnya dikatakan bahawa AP, vektor AP adalah 2X. Kita labelkan ini adalah 2 vektor X. Maka kalau PB ada 2 kali ganda makna dia kita terus boleh label. x okey okey dan seterusnya ac okey kita pastikan betul-betul dahulu arahnya adalah ac dan dilabelkan ni 3 vektor y okey so kita telah menggunakan sepenuhnya maklumat yang diberi dengan melabelkan terus pada gambar rajah yang diberi oleh soalan maka dengan ini Mudahlah kita hendak cuba menjawab soalan yang selalunya akan menghasilkan tiga markah iaitu yang pertama CP, faktor CP adalah gabungan antara faktor CA kepada AP. So kita pun terus tukar di sini c a tambah e p kenapa kita tak gunakan c b tambah b p ya yeah, cikgu nak cakap kat sini maklumat yang kita ada hanyalah tentang BP, tetapi kita tidak tahu berapakah vektor CB so kita abaikan vektor ini walaupun ia memang menghasilkan vektor CP so vektor CA okey nampak tak di sini bila kita dah letak arrow daripada vektor A ke C ini akan membantu kita memberi jawapan bahawa vektor CA adalah ber arah yang berlawanan, maka vektor 3Y akan menjadi negatif 3Y dan AP adalah 2X. Okay. Yang kedua, vektor CR. Vektor CR di sini, okay, C kepada A. Vektor CR adalah sebahagian daripada vektor CB. Dalam bentuk nisbahnya adalah 1 per 3. So, vektor CR adalah 1 daripada 3 bahagian vektor CB. Okay. So, dan vektor CB pula adalah terbentuk daripada vektor CA kepada AB. Okey. So vektor CA kepada vektor CA vektor AB. So, 1 per 3 daripada vektor CA, sekali lagi CA adalah negatif 3 vektor Y, vektor AB. Ha, nampak? Alangkah ha, senangnya jika kita dah label semua dalam gambar, dia akan kita akan terhasil bahawa vektor AB adalah 6 vektor X. Okay. Di sini, kita pemudahkan menjadi 2 vektor X tolak vektor Y. Okay. Seterusnya, kita jawab pula soalan B. Soalan B ini melibatkan magnitude. Maknanya kita terpaksa menggunakan kaedah uh, theorem Pythagoras untuk mencari magnitude atau jarak satu vektor. Okay. So, di sini, kita dah kenal pasti dari awal bahagian A. Nampak tak? Bahagian A ini sangat penting ataupun menjadi tunggak kepada soalan berikutnya. Maknanya kita kena pastikan bahagian A ini perfect 3 mark. Okay. So, daripada bahagian A, kita dapat tahu bahawa vektor CR adalah 2 vektor X tolak vektor Y. So, kalau magnitude vektor CR adalah magnitude 2x tolak vektor y dan kita gantikan 2 vektor x itu digantikan dengan 2i tolak negatif i tambah 4 j okey di sini kita permudahkan ia jadi dia akan mendapat 5i tolak 4j kita guna kaedah mencari jarak iaitu 5 kuasa 2 tolak negatif tambah negatif 4 kuasa 2 dan di sini kita akan mendapat jawapannya adalah 6.40 3. Okey. Seterusnya bahagian yang paling tidak digemari oleh pelajar kerana pelajar gagal ataupun agak sukar untuk mencari gabungan vektor yang mungkin terhasil untuk mencari m dan n. Contohnya di sini saya dapati bahawa vektor CQ dengan vektor QR ini vektor CQ dengan vektor QR boleh digabungkan untuk mendapat vektor CR. Yang kedua, untuk mencari nilai M dan N, kita perlu menghasilkan dua persamaan. Dua persamaan bagi membolehkan kita mendapat nilai pemboleh ubah m dan ah, nilai pemalar m dan n. Okey, kita cuba sekarang. Bagaimana kita nak memulakannya adalah kita tahu bahawa vektor cq tambah vektor q menghasilkan vektor CR So cq di sini adalah mc P NA vektor AR Okey so kita gantikan maklumat ha di sinilah dugaannya kita perlu mencari maklumat tentang CP ada tak maklumat tentang CP dalam gambar rajah Ada dan kita telah jawab pada bahagian A Roman 1 Iaitu CP adalah Negatif 3Y tambah 2X Ok So di sini kita gantikan dia 2X Tolak 3Y Bagaimana dengan AR AR di sini tiada maklumat yang diberi Dalam gambar rajah pun begitu juga Tetapi kita tahu bahawa vektor AR adalah vektor AC tambah RC. Vektor AR adalah vektor AC tambah CR. Sama dengan vektor CR. Okey. So kita pun gantikan kerana kita dalam proses sekarang untuk mencari dua persamaan bagi menghasilkan penyelesaian persamaan serentak. Vektor AC di sini oh telah diberi iaitu 3Y. Dan vektor CR pula adalah kita dah cari iaitu 2X tolak 2 vektor X tolak vektor Y. 2 vektor X tolak vektor Y. Y dan CR adalah dua vektor X dalam Y. Kita dalam proses membandingkan. membandingkan. Okay. Kita cari dulu yang vektor X iaitu 2M vektor X. Okey. 5 ada vektor X di sini tambah 2N vektor X kita bandingkan dengan 2 vektor X maka kita akan dapat satu persamaan dan kita memudahkan persamaan itu menjadi persamaan pertama. Okay. Yang seterusnya pula adalah negatif 3M Y vektor Y tambah 2N vektor Y equal negatif vektor Y. Kita bandingkan dia. Kita tambah 2N sama dengan negatif 1 samaaan yang kedua okey kita menggunakan saya lebih suka guna kaedah penghapusan tetapi biasanya pelajar amat suka menggunakan kaedah gantian so kita ikut kebiasaan pelajar tolak M Di sini adalah negatif 5M Sama dengan negatif 1 tolak 2 M adalah negatif 3 per negatif 5 kita permudahkan dia adalah 3 per 5 dan gantikan dalam N sama dengan 1 tolak M bermakna N adalah 1 tolak 3 per 5 N adalah 2 per 5 Itu saja untuk Hari ini kita ringkaskan dia. Kita scroll balik. Okey, kita dah menjawab soalan A, bahagian A, bahagian P dan bahagian C dengan jayanya. Assalamualaikum warahmatullahi